Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini saya nak buat tutorial cara nak buat intro video-video yang lebih gempak menggunakan Kine Master. Okey. So sebelum tu kita buka dahulu video untuk edit yang baru. Okey, kemudian saya pilih aspek ratio 16:9. Okay, hari ni saya nak buat intro menggunakan machine gun. Okey. Jadi sebelum tu saya masukkan background hitam. Okey, background hitam boleh tarik lah. Ikut kesesuaian kat sini saya buat dalam 11 saat. Okey. Dan kita tambahkan layer media. Di sini saya dah simpan machine gun ni. Okey. Nanti saya akan masukkan dekat description. Boleh dapatkan pada ruangan description. Okey. Kemudian pilih full screen. Okey. Kemudian pilih pada blending dia screen. Okey, sebab kita nak jadikan dia sebagai screen. Okey. So video ni boleh kita dapatkan, kita boleh download, boleh cari yang copyright, free copyright. Okey, so saya ni pun saya cari dekat YouTube. Okey. Kemudian ikut kesesuaian lah. Adjust sikit-sikit. Okey. Dan dekat okey, kita pilihkan bring to front. Okey. Kemudian tambah layer lagi. Kita masukkan particle gold. Okey, so kat sini kita adjust. Kita adjust. Okey. Adjust kat sini. Okey, pilih full screen. Okey, blending dia ialah kita guna multiply. Okey. Multiply. Okey, kemudian tambah layer lagi. Ini kita tambah tulisan. Okey, contoh saya buat kat sini free tutorial. Okey. So kat sini kita boleh pilih tulisan. Okey, contoh tulisan yang saya pilih Orbitron bold. Okey. So kita besarkan ikut kesesuaian. Okey, contoh macam ni. So tarik. Okey. Dan free tutorial ni kita buat send to back. Okey. Send to back. Okey, satu lagi sekali. Kita tekan bring to front. Okey. So kat sini screen ni kita boleh penuhkan. Okey.
Okay, contoh. Okay. Tulisan boleh besarkan lagi. Okay, jadi kita besarkan tulisan. Okay. Okay, tulisan. So kat sini boleh buat glow ke? Okay. Okay, kita cuba lagi sekali. Okay, tulisan keluar cepat sangat, so kita kurangkan kat sini. Kita adjust kat sini supaya dia selari. Okay, lagi sekali kita tengok. Okay. Lagi sekali. Okay, so jadi dah. Okay, itu sahaja. Semoga dapat membantu rakan-rakan untuk menghasilkan video yang menarik. Okay. Assalamualaikum.